Tokoh kepimpinan wanita Fatimah Hashim dilahirkan pada 25 Disember 1924 di Muar, Johor. Beliau merupakan anak ketiga daripada 24 orang adik-beradik. Bermula dengan pendidikan awal dengan menumpang di sekolah Melayu lelaki kampung Pari Keroma disebabkan ketiadaan sekolah untuk kanak-kanak perempuan di kampung tersebut. Kemudian berpindah sekolah perempuan Mersing. Walaupun begitu, pendidikan formal di sekolah tersebut terganggu akibat meletusnya Perang Dunia Kedua, lalu menyebabkan latihan perguruan yang beliau jalani berakhir tanpa ditetapkan penempatan mengajar. Bapa beliau iaitu Cikgu Hashim ialah seorang guru berpengalaman yang bertugas sebagai nazir sekolah di daerah Mersing. Seterusnya, Fatimah mendirikan rumah tangga pada 23 Disember 1943 bersama Abdul Kadir Yusof. Suaminya merupakan penjawat awam dan pernah menggalas amanah sebagai peguam negara. Hasil mendirikan rumah tangga bersama suaminya, mereka dikurniakan 6 cahaya mata iaitu 4 lelaki dan 2 perempuan yang kesemua anaknya menjadi individu yang berjawatan tinggi. Antaranya ialah Yang Berbahagia Datin Mariam Abdul Kadir, Muhammad Shah, Profesor Emeritus Datuk Dr. Khalid, Datuk Ali, Abdul Karim dan Farida. Arena politik Fatimah bermula dengan mendaftar sebagai ahli UMNO di cawangan kampung Nong Chik, Johor Bahru pada tahun 1946 ketika berusia 22 tahun. Disebabkan semangat mempertahankan prinsip setelah sedekat menggalas tanggungjawab sebagai ahli, Fatimah dilantik pula untuk menjawat jawatan Ketua Kaum Ibu UMNO Kebangsaan pada tahun 1996 yang sebelum ini dilantik sebagai Ketua Kaum Ibu UMNO di Kota Tinggi. Selain itu, Fatimah merupakan ahli Dewan Rakyat bagi Parlimen Citra Padang Terap untuk 3 penggal berturut-turut dari tahun 1999 hingga tahun 1974. Dalam kerajaan juga, beliau dilantik sebagai wanita pertama yang memegang jawatan Menteri. Beliau juga berkiat aktif dalam masyarakat menerusi National Council of Women's Organization, NCWO, iaitu sebuah gabungan organisasi wanita di Malaysia. Pada penggal pertama, beliau terpilih untuk jawatan timbalan Yang Di-Pertua. Selanjutnya, Fatimah dilantik sebagai Yang Di-Pertua pada penggal kedua hingga tahun 1989 selama 24 tahun untuk menggerakkan NCWO. Disebabkan ketidakpuasan akibat layanan yang diberikan oleh penjajah kepada rakyat ketika itu, Fatimah nekat berjuang ke arah kemerdekaan tanah Melayu. Oleh itu, beliau cenderung berunding dengan kerajaan bagi menuntut hak wanita yang membolehkan beliau bertahan sebagai Ketua Kaum Ibu UMNO selama 16 tahun. Sejak tahun 1962, Fatimah Hashim telah memperjuangkan hak gaji kaum wanita disebabkan bilangan wanita dalam sektor awam semakin meningkat dan menarik perhatian orang ramai terhadap isu tuntutan gaji yang sama antara lelaki dan wanita dalam perkhidmatan awam. Beliau mengambil tindakan mengadakan rundingan tidak rasmi iaitu berunding secara peribadi dengan Perdana Menteri pada ketika itu iaitu Tun Abdul Razak. Selepas bertahun-tahun berjuang, hak gaji sama rata wanita akhirnya dilaksanakan selepas pilihan raya umum pada Ogos 1969. Seterusnya, Fatimah Hashim dianugerahkan Panglima Mangku Pingat Negara pada 31 Ogos 1958 yang merupakan pangkat kedua dalam keluarga Yang Mulia Pangkuan Negara YMPN dan kelas pertama bagi gelaran Tan Seri pada tahun 1975. Tun Fatimah telah dianugerahkan ijazah kehormat Doktor Undang-Undang oleh Universiti Malaya. Selain itu, beliau telah dianugerahkan kehormat ijazah Doktor Pendidikan UTM pada tahun 2000. Beliau pernah berkhidmat sebagai Pro-Chancellor di UTM pada tahun 1995. Pada tahun 2003, Tun Tan Sri Dr. Fatimah telah dianugerahkan SSM Seri Setia Mahkota oleh Seri Paduka Baginda Yang Di-Pertuan Agong. Penuh penghormatan dianugerahkan gelaran Tun. Pada tahun 2009, Tun Fatimah ialah Menteri Wanita pertama yang memperoleh anugerah merdeka dalam kategori pendidikan dan komuniti yang dikaitkan dengan kepimpinan dan pergerakan hak wanita. Tun Fatimah ialah seorang pejuang kemerdekaan Malaysia yang kemudiannya berkhidmat dalam kerajaan sebagai menteri. Beliau juga mempunyai beberapa sekolah, lebuh raya dan lokasi yang dinamakan Fatimah Hashim sempena namanya. Anugerah pingat Tun Fatimah akan diberikan setiap tahun kepada pelajar dari Universiti Malaya dan UTM yang terlibat dalam penglibatan masyarakat oleh Yayasan Kadir dan Fatimah bermula September 2007. Pada usia 86 tahun, Tun Fatimah Hashim meninggal dunia pada 9 Januari 2010 dengan pelbagai sumbangan yang amat bernilai dan pengiktirafan kepada negara hasil kepimpinan beliau dalam pentas politik.